tajwidnya elok, makhrajnya elok, suaranya merdu, sedap didengar, tapi kita tak faham. Ataupun kita faham sedikit, tak sampai memampukan kita untuk mengeluarkan hukum dan fatwa. Demikian juga dengan kajian hadis. Kita baca, mungkin kita faham sedikit sebanyak, tapi kita tak mampu keluarkan fatwa dan hukum dari situ. Kita tak layak. Tetapi kita perlu hidup berdasarkan hukum. Tapi kita tak mampu keluarkan hukum, tapi kita kena hidup berdasarkan hukum yang betul. Justru kaedah ketujuh mengatakan, bagi mereka yang seperti itu tidak ada kesalahan bagi mereka untuk mengikut ulama yang diiktiraf. Dia bagi ruang. Tadi saya kata kita jangan ikut menaikkan Quran dan Sunnah, tapi sekarang kita tak mampu faham Quran dan Sunnah. Kita nak ikut Quran dan Sunnah tapi tak ada kemampuan. Ilmu kita tak tinggi, tak mampu faham Quran dan Sunnah. Tapi kita kena hidup perpadukan Quran dan Sunnah, tapi belum faham. Nak tunggu faham sampai bila? Maka kita diizinkan untuk mengikut, tapi bukan mengikut calang-calang orang. Bukan jumpa tepi jalan, I nak ikut you lah. Bukan begitu. Bukan jumpa ustaz, I nak ikut ustaz lah. Tak boleh. Ustaz pun kadang-kadang keliru. Kena ikut yang disahkan sebagai ulama yang layak diikuti. Dia diuji ilmunya, diuji hidupnya, dia tunjukkan akhlak yang baik, ketakwaannya bernilai, dia terbukti di segala sudut kebaikan yang diperlukan. Boleh ikut. Sebab itulah dalam Islam disebutkan tentang 4 mazhab. Mazhab Syafi'i, Hambali, Maliki dan Hanafi. 4 mereka ini memang teruji. Dan apa saja pendapat mereka, mereka akan rujuk pada Quran dan Sunnah. Disebabkan mereka merujuk pada Quran dan Sunnah sebelum memberi pandangan, sebab itu diizinkan kita merujuk pada mereka. Sebab mereka kembalikan pada Quran dan Sunnah, mereka utamakan Quran dan Sunnah. Sebab itu kita diizinkan merujuk pada mereka, sebab mereka utamakan Quran dan Sunnah selari dengan apa yang kita sebutkan awal sebelum ini. Quran dan Sunnah diutamakan. Itu pun dengan satu syarat. Jika jelas imam-imam tadi juga tersilap di penjuru tertentu dengan fatwanya, kita jangan ikut imam tu. Syafi'i dalam bab ini rasanya terbabas sedikit fatwanya, jangan ikut Imam Syafi'i. Kita bercakap sejauh itu. Boleh ikut, sebab mereka itu ikut Quran dan Sunnah, tapi jika jelas di penjuru tertentu tak tepat, ikut yang lebih tepat. Dan pada ketika yang sama terus belajar, supaya ilmu kita meningkat dan mampu menilai, insya-Allah. Dan di Malaysia kita popularkan mazhab Syafi'i. Tak ada salahnya, masya-Allah. Sebab Imam Syafi'i sebelum mengeluarkan pandangan, dia mesti rujuk pada Quran Sunnah terlebih dahulu. Selepas itu baru dia keluarkan pandangan. Sebab itu kita boleh bercakap, bersumberkan pandangannya, sebab dia beritahu saya berkata demikian disebabkan, bukan kehendak saya, disebabkan Allah berfirman. Contoh boleh kita bincang lahmal khinzir. Allah mengharamkan daging babi. Allah mengharamkan daging babi. Bagaimana dengan kulit babi? Bagaimana dengan bulu babi? Allah sekadar mengatakan dia haramkan daging babi, lahmal khinzir. Kulit bolehkah goreng? Kita jamu hari Ahad, petang Ahad, Allahumma barik lana, apa tu? Kulit babi. Daging babi tak boleh. Maka bagaimana pendapat Imam Syafi'i? Imam Syafi'i pun dia kaji Quran, ya lahmal khinzir, dia kaji hadis. Oh,
Kemudian dia keluarkan keputusan. Kadang-kadang berpandukan ayat lain, Allah sebut satu benda secara majoritinya dan yang berkait dengannya semua hukum sama. Dia ambil dari ayat lain. Maka daging babi dan kesemua berkaitan dengan babi hukumnya haram. Allah sebut babi melambangkan itu yang biasa yang orang cari. Orang bukan cari pasal apa? I nak tulang babi. Tak. Dia cari daging dulu. Tanya orang yang suka makan daging babi, dia bukan cari tulang dulu, daging dulu. Nyalin sokongan. Oleh sebab itu utama Allah sebutkan daging. Tapi maksudnya jika daging dicari, dia sumber yang sama kepada tulang dia, sumber yang sama pada telinga dia. Oleh sebab daging tu, tulangnya, sumbernya sama, Allah sebut satu cukup, melambangkan semua. Semua diharamkan. Itu pendapat majoriti. Kalau kita baca hujah tu, kita rasa InsyaAllah aku rasa tenang dengan fatwa ini. Kita ikut. Nampak macam mazhab Syafi'i, tapi hujahnya bukan pendapat peribadi. Boleh ikut, InsyaAllah. Jelas ya? InsyaAllah. Jadi itulah prinsip yang ketujuh. Dan seterusnya kita bicarakan prinsip yang ke-8 insyaAllah pada minggu hadapan. Kita masuk pada bab yang baru minggu hadapan, prinsip yang ke-8 dan seterusnya selepas itu. Alhamdulillah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan, itulah yang sempat kita bicarakan pada petang yang bermain ini. Dan bagi anda yang sedang melihat ceramah ini di laman web, saya mengharapkan anda telah mendapat isi-isi daripada penyampaian tadi, insyaAllah. Di mana saja anda berada, mungkin di Singapura, mungkin di negeri-negeri yang lain, mungkin di Amerika, rakan-rakan kita di Amerika, yang pelajar-pelajar Melayu Islam di Amerika yang sedang menyaksikan ceramah ini, saya mengharapkan anda mendapat yang terbaik daripada apa yang kita sampaikan pada petang yang permai ini, insyaAllah. Jadi sebelum kita berundur, kita buka pada soalan. InsyaAllah sudah kedepankan kotak-kotak soalan, InsyaAllah. Ya, sila. Sekarang kita tengok isu Indonesia banyak sekali. Pertama kali di Perak, isu itu. Pertama, yang kedua saya komuniti kita, di komuniti bagus, tapi bawah ni komuniti yang kita macam mana? Jadi semua komuniti tak ada batu di kalau. Yang ketiga tentang umat Islam kita. Jadi umat Islam kita yang pertama dia ilmu yang berbayar. Yang kedua saya tengok ada ilmu kita bayar. Ketiga ada ilmu kita bayar. InsyaAllah. Soalan yang besar-besar nampaknya. Sebenarnya kecil tu buat main hoki ya. Kita jawab yang hoki je lah. Dia pemain hoki, ikut kata sahabat kita yang menyoal tadi. Saya tak tengok sebenarnya, saya tak pasti. Tapi berpandukan soalan tadi, perlawanan hoki Malaysia dengan Pakistan, dia pertandingan berlaku pada waktu maghrib. Betul ya? Waktu maghrib. Jadi pemain-pemain pastinya tidak bersolat. Jawapan saya ialah jika benar itu berlaku, saya tak pasti, saya harus mengatakan saya tak pasti. Tapi jika benar dia berlaku seperti itu, kita mengharapkan pada masa yang akan datang kita letakkan keutamaan bagi betul. Kita bersetuju tentang sokan. Sokan diperlukan dalam kehidupan. Dan Nabi sendiri seperti disebutkan dalam setengah riwayat pernah berlari-lari anak dengan Aisyah. Dan Nabi sendiri merangsang sahabat-sahabat untuk bersokan. Cuma sokan mereka dahulu sokan yang sesuai dengan suasana mereka. Mereka memalin lembing, mereka mengendarai kuda, lawan kuda sesuai dengan era mereka. Tapi konsepnya bersokan. Jadi Islam tidak menolak kepentingan bersokan. Tetapi Islam mengatakan jangan sampai kita mengutamakan sokan dan merosakkan keutamaan. Jangan sampai sokan merosakkan keutamaan. Apakah yang lebih utama daripada sokan? Yang lebih utama daripada sokan ialah ibadah. Dan antara ibadah yang